Dalam kitab Haqiqatul Tauhid, pengertian Tauhid, Syekh Dr. Yusuf Al-Qardawi, dia ada menyebutkan satu bab iaitu menggantung tamaim, iaitu azimat-azimat. Di antara yang termasuk dalam bab syirik ialah menggantung tamaim, iaitu azimat ataupun pangkal. Kalimah tamaim, jamak plural daripada perkataan tamimah, iaitu sebiji permata, iaitu beberapa biji permata yang berlubang, yang digantungkan oleh orang Arab, terutamanya pada leher kanak-kanak. Dan mereka menyangka bahawa tamaim ini dapat menolak jin ataupun menjaga mereka daripada al-ain, ataupun seumpamanya nak sihat ataupun nak jadi kuat. Amalan ini dibatalkan oleh Islam, dan Islam mengajar bahawa di sana tiada penolak dan penghalang kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Tangkal itu ada macam-macam nama yang dipanggil ataupun yang disebut. Ada yang kata al-jami'ah, ada yang kata al-hirdu, ada kata al-hijab ataupun sebagainya. Dan terdapat riwayat yang mengatakan dengan perkataan wada'ah. Imam Ahmad telah meriwayatkan daripada Uqbah bin Amir secara marfu', mengatakan bahawa sesiapa yang menggantung tamimah, iaitu tangkal ataupun azimat, Allah tidak akan menyempurnakan kehendaknya. Dan sesiapa yang menggantung wada'ah untuk menolak bahaya dan sakit ain, maka tidak ada perlindungan Allah kepadanya. Dan di dalam satu riwayat, ada mengatakan daripada Sa'id bin Jubair, bahawasanya sesiapa yang memotong ataupun membuang tamimah, ia tangkal azimat daripada seseorang, maka nilainya sama dengan memerdekakan seorang hamba. Ia bagi mereka yang berusaha, tangkal itu ditanggalkan daripada badan seseorang ataupun daripada tubuh seseorang, maka nilainya ia sama dengan memerdekakan seorang hamba.